Beautiful. Tuturkan caramu sesuatu mampu membuat semua terpaku. Namun cara kau tunduk membisu buatku tahu yang kau tak tahu. Jelita, kau sempurna. Girl, you are so beautiful. Ku mau kau tahu kenapa mahu malu. Kau memang cantik begitu. Girl, you are so beautiful. Harusnya kau tahu, tapi kau memang tak pernah percaya bila ku kata kau cantik tak terkata, itu hakikatnya. Kau harus percaya kau beautiful. Kau cantik tak terkata, itu hakikatnya. Believe me when I say you're beautiful. Tak perlu jadi dewi remaja, dirimu sudah luar biasa. Namun bukan hanya luaranmu, sungguh kau tahu nilai dirimu. Jelita, kau sempurna. Girl, you are so beautiful. Ku mau kau tahu kenapa mahu malu. Kau memang cantik begitu. Girl, you are so beautiful. Harusnya kau tahu, tapi kau memang tak pernah percaya bila ku kata kau cantik tak terkata, itu hakikatnya. Kau harus percaya kau beautiful. Kau cantik tak terkata, itu hakikatnya. Believe me when I say you're beautiful. Girl, you're beautiful. Girl, you're beautiful. Girl, you're so beautiful. Girl, you're beautiful. Girl, you're beautiful. Girl, you are so beautiful. Girl, you are so beautiful. Ku mau kau tahu kenapa mahu malu. Kau memang cantik begitu. Girl, you are so beautiful. Harusnya kau tahu, tapi kau memang tak pernah percaya bila ku kata kau cantik tak terkata, itu hakikatnya. Kau harus percaya kau beautiful. Kau cantik tak terkata, itu hakikatnya. Believe me when I say you're beautiful. Abang Faizal jumpa Aziz, alhamdulillah, fortunately dari YouTube. Dia nampak Aziz dalam video Random Hook Aziz yang Aziz tulis sendiri. Dan from there, dia pun email Aziz lagu Senyum and said to write the pre-chorus to that song lah. So alhamdulillah, from there, Abang Faizal got me to join the music industry kat Malaysia. Alhamdulillah. Penyanyi muda yang popular. Okay, I don't think Aziz popular sangat. Tapi alhamdulillah lah popular juga. Rasa sama juga macam dulu. Macam I still feel the same. Aziz pun lah kat sekolah. Tak ada, bukanlah macam Justin Bieber or something like that. But yeah, it has been a great opportunity untuk perform. Orang kenal Aziz, lagu-lagu Aziz. Apa yang Aziz tulis, apa yang Aziz buat. So it's a great feeling lah. Industry music Malaysia is very competitive. Banyak orang penyanyi-penyanyi lain. Kalau kat Brunei, it's very macam music scene, very kecil, very tak sangat competitive lah compared to Malaysia. And then Brunei punya market pun tak standing dengan Malaysia. So it's very different lah. So Aziz pun ke Malaysia ni untuk show my music dengan orang ramai.
lain daripada Brunei, so dapat pendapat dari orang ramai juga. So yeah, that's the difference lah. Kau cantik tak terkata, itu hakikatnya. Kau harus percaya kau beautiful. Kau cantik tak terkata, itu hakikatnya. Believe me when I say you're beautiful.